kita melihat pelanggan kita sihat seperti sedia kala. Kami mula berniaga dalam bidang spa pada tahun 2016, iaitu bergerak secara mobile spa dan sampai sekarang, dan pernah berkolaborasi dengan beberapa buah spa antaranya Strata Spa, Lydia Beauty dan juga spa di Ratu, Kisha Beauty, dan juga ada melakukan marketing di Fauziah Family Cafe. Jika anda menghadapi masalah seperti urat saraf, urat bersimpul ataupun badan berangin dan juga sakit-sakit otot, lebih-lebih lagi kepada yang mengalami masalah bel pasi, boleh mencari saya kerana setakat ini alhamdulillah saya telah banyak menyembuhkan orang-orang yang mengalami seperti masalah-masalah tersebut. Antara maklum malas yang saya sering dapat, diorang cakap badan mereka terasa segar dan urat-urat mereka terasa seperti kembali kepada asal, dan juga yang lebih menyeronokkan apabila kita melihat pelanggan kita sihat seperti sedia kala. Antara perkhidmatan yang saya sediakan adalah seperti urutan untuk ibu selepas bersalin dan juga penjagaan ibu berpantang, dan juga urutan untuk strok bagi yang mengalami masalah strok satu badan dan juga bel pasi, dan juga yang seterusnya adalah perkhidmatan urutan tradisional. Setakat ini perkhidmatan tim Mobile Spa Kaya Jelita TKJ kami cover dari bahagian Kuching dan juga Kota Samarahan. Sesiapa yang ingin mendapatkan perkhidmatan daripada tim Kaya Jelita ataupun ingin menjadi sebahagian daripada kami, boleh menghubungi nombor 016-287-9897 ataupun boleh melayari page kami iaitu Kaya Jelita. Terima kasih Bazar Rakyat Olan, Sarawak Kusayan Bros. Urat berbeli ataupun ada masalah bel pasi, iaitu kepada orang yang mengalami sekali lagi tekak untuk berlendir tapi masalah bel pasi, anda terus mulut ngek